akan masak masakan kampung. Tajuk dia, nama masakan ni asam rebus bende. Jom kita start. Bahan-bahan dia simple. Yang ini di blend dengan yang ini, cili. Okay, bawang besar, bawang putih, cili besar dan juga seketul cili api ni. Kita pakai separuh je sebab cili ni pedas gila. So kita akan blend. Lepas tu dengan ni ikan bilis. Okay, ataupun si pusuk. Okay, dan yang ini kita akan potong dia atas dan bawah. Lepas tu kita akan kerat dua. Lain-lain tak dia sebut kunyit dengan garam semua-semua tu nanti kejap lagi eh. So kita start potong. Jom. Jom. Yang ni bende yang dah dipotong. Lepas tu bawang putih, bawang merah, cili masak, cili api. So kita akan blend. So bila dah lumat macam ni, kita ready untuk merebus. Sekejap-sekejap seluruhkan api ni panasnya. Eh, teruk minyak ke tak? Tak payah kot sebab dia rebus kan. Nama dah rebus, tak payah teruk minyak. Masukkan ni, titikkan serai. Kejap lagi kita akan ambil serai. Sekejap eh, tengah tunggu Wanda ni mengambil serai. Tambahkan sikit air. Ambil serai. Tapi dia boleh berborak pula dekat sana. Tu lah hai. Nampak? Tak nampak kan? So kita rebus sekejap. So yang ni kita akan masukkan raw. Kupik dulu eh. Lepas tu kita gaul-gaul asam jawa ni. Okay. Kali ni kita tak guna asam keping. Sebab Wanda ada dekat rumah dia yang ajar aku sekarang ni masak pakai ni. Katanya tote bag suka. Ha, so kita buatlah macam ni. Abaikan bunyi kat belakang tu sebab budak ni tengah main. Sementara si kecil tu tidur, so kita pulunlah masak ni sekejap. Biji dia jangan ambil. Pantang betul aku masak ada biji-biji ni dekat dalam makan. Time nak makan. Eh, slow sikit. Masukkan ikan bilis dan sedikit air. Mari guna satu tangan je ni. Okay, kalau korang nampak ikan kembung kat tepi ni. Yang ni untuk digoreng. Lepas tu kita tunggulah dia mendidih sekejap. Mami slowkan api ni. Sebab yang tunggu serai untuk nak titik sebatang. Tapi Wanda dia ambil tak boleh balik. Okay. Ya. Okay, sekarang kita masukkan brandy. Eh bukan. Brandy. Serai. Segar. Masukkan serai dulu. Lepas tu ayam asam jawa eh. Ha. Ayam asam jawa. Tu brandy. Oh, biji jangan jatuh. Oh, kunyit. Kunyit dah taruh ke belum? Kunyit belum? Hmm, tu kunyit tadi. Okay. Okay, asam jawa. Lepas tu? Kunyit. Kunyit, kejap. Kunyit. Lepas tu kita masukkan serbuk kunyit sikit. Okay. Lepas tu gaul dulu. Ada? Gaul dulu. Gaul dulu. Masukkan bende. Tapi garam belum masuk lagi. Biarkan dulu lah kan. Tunggu sampai mendegak, sampai bende masak lah. Dah siap. Belum. Ni lah dia budak. Kita masukkan ni garam. Ini budak botak. Ajinomoto. Okay. Jangan main kat sini, main kat sana. Abang bawa dia main-main kat sana. Main kat luar. Bye, Mami. Bye.
Jangan nak suka sangat eh. So macam tu lah, dia dah siap. Lighting tak ada. Okay. Dah siap.